Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jadi cikgu nak tunjukkan soalan-soalan daripada muka surat 114 untuk matematik tahun 5. Jadi kita tengok terus kepada soalan A. <coughs> Nota di sebelah menunjukkan perancangan kewangan ibu Winnie. Ibunya bercadang memberikan sebahagian wang persaraannya sama banyak kepada 5 orang anaknya. Okey, jadi soalan pertama, berapakah jumlah wang yang akan diterima oleh setiap anaknya? Dan yang kedua, hitung wang, wang pelaburan ibu bini. Jadi, dekat sebelah kanan tu, ada ditulis wang pesaraan berjumlah RM145,358.70. Jumlah wang untuk anak-anak RM12,000. -anak, Bukan dia nak bagi semua wang pesaraan dia tu. Okey, jadi dia nak bagi pada anak-anak dia sebanyak RM12,000. Jadi 12000 daripada 12000 tu dia nak bahagikan sama banyak kepada lima orang anaknya. Jadi 12000 RM 12000 bahagi 5. Jadi berapa jawapan dia? Kita buat bahagilah. Jadi 12000 bahagi 5. Jadi satu tak boleh bagi 5. Jadi kita ambil 12. Jadi, Bagi bagi 5, 5 10, 15. 15 dah B. Kita ambil 2 sajalah. Jadi 2 ialah 10 dan tolak dapat 2. Dan turunkan kosong yang pertama jadi 5 darab 4. 20. Adakah jawapan dia 24? Tak. Okey, sebab turun kosong akan tolak kosong dari kosong sinilah. Okey, jadi dan tak ada turun kosong lagi tapi sebenarnya kita tak perlu buat gitulah. Okay? Yeah, jadi letakkan saja. Ha, jadi 2,400. Jadi turun kosong, tolak kosong, ha, dah habis. Jadi di sini ialah setiap anak akan menerima 2,400. Dan um, yang kedua, dia kata hitung wang pelaburan Ibu Winnie. Okey, jadi Selain daripada uh, jumlah wang untuk anak-anak sebanyak RM12,000 itu, dia juga nak boleh melancung sebanyak menggunakan sebanyak RM5,750. Jadi, wang pelaburan itu ialah baki daripada jumlah wang untuk anak-anak dan belanja melancung. Jadi, kita tolaklah. Kamu boleh buat tambah perbelanjaan yang digunakan, lepas tu boleh tolak ataupun kamu boleh tolak-tolak. Tolak, tolak. tolak maknanya, Wang perseraan, tolak jumlah wang untuk kanak-kanak, untuk anak-anak. Dan kemudian, tolak dengan belanja melancong. Tapi, cikgu akan pilih yang cara... Uh, cikgu akan campurkan dulu, wang uh, untuk anak-anak sebanyak RM12,000. Dan uh, untuk belanja melancong, kita tambahkan dulu sebanyak RM5,750. Okey. Jadi kamu kena pastikan setiap satu nombor tu satu kotak Sel baris ya. Eh? Jadi supaya nombor tu tak ber nilah macam nombor ni sama dengan ni, nombor kedua, nombor ketiga, nombor keempat kan. Eh? Ha, tapi kamu janganlah sorting macam tu pula. Okey, jadi kat sini kamu tengok 0 0 0 5 dan 0 7 2 5 2 5 2 tambah 2 5 2 5 2 5 2 apa lah. Jadi, kita dapat 2 yang 2 digunakan daripada wang persaraan tersebut sebanyak RM17,750. Dan kemudian kita ambil jumlah wang dia tu iaitu rm 14535870 ringgit sen dan tolakkan dengan perbelanjaan yang dia akan digunakan. 17000 ni titik dia kosong-kosong belakang. -kosong Jadi dia kena letak titik sebaris kosong-kosong. Tak nak tulis pun tak apa. Okay, dan selepas itu kita baca daripada belakang ni. Kosong, lima, tujuh. Lepas tu ada tujuh lagi, ada satu. Okay, setiap nombor tu. Pastikan kamu jangan bertengabur nombor tu. Jadi nombor ni mesti ikut nombor pertama, nombor kedua, nombor ketiga, nombor keempat, nombor kelima. Dan ini kita tolak tau. Sebab nak tahu baki duit dia. Ini duit persaraan, Ini perbelanjaan Jadi, baki tu mana? Baki tu semua dia akan gunakan untuk Pelaburan Okey, Jadi, tolakkan 7-0 tolak ialah 7 Dan kemudian 8-0 ialah 8 5-5 ialah 0 3-7 tak boleh Pinjam 1 daripada 5 Tinggal 4 Di sini akan jadi 13 13-7 ialah 6 Kemudian 4-7 tak boleh Pinjam Tinggal 3 ini akan jadi 14. 14 7 7. Dan kemudian 3 1 adalah 2 dan 1. Jadi sini ada baki duit dia untuk pelaburan adalah sebanyak 127,608.70. Soalan B Kakak Jason menyimpan RM250 setiap setiap bulan. Selepas 36 bulan, dia mengeluarkan RM7850 untuk membayar wang pendahuluan sebuah kereta. Kira baki wang simpanan kakak Jason jika tidak termasuk faedah simpanan yang diterimanya. Okey, jadi dia kata tak termasuk faedah tu sebab apa? Biasanya kalau kita simpan duit dalam bank, kita akan dapat faedah. Okey? Uh, cukup setahun ke macam tu dia akan masukkan ataupun kadang-kadang bulanan pun ada. Okey. Jadi tanpa termasuk itu, jadi kita kena tahu setiap bulan 250, jadi 36 bulan darab je lah. Jadi RM 250 darab saja dengan 36. Kita dapat jumlah wang yang disimpan. Okey, jadi darabkan kosong darab 6 Ialah kosong 5 darab 6, 30 kosong naik 3 dan 2 darab 6, 12 tambah 3, 15 jadi 1,500 kita pangkahkan bawah nombor yang uh, pertama ni dan kemudian kita darabkan tapi buang dulu yang atas tu ya kan? kena kita darab 3 pula jadi kosong darab 3, kosong 5 darab 3, 15 naik 1 dan 2 darab tiga, 6 tambah 1, 7. Jadi, tambahkan. Kita dapat 0, 0, 0 naik 1. Iaitu jumlah wang dia itu ialah RM9,000. RM9,000 yang disimpan selama 36 bulan. Jadi, dia mengeluarkan um, RM7,850. Jadi, berapa baki dia? Jadi, tolak sajalah. Jadi, RM9,000. Tolak dengan tujuh ribu lapan ratus lima puluh. Tujuh ribu lapan ratus lima puluh. Jadi kosong tolak kosong. Okey yang ni kosong tolak lima tak boleh. Jadi kosong ni pinjam satu dari sini. Ini tinggal lapan. Ini jadi sepuluh. Tapi yang kosong sana ni nak pinjam juga. Satu, jadi satu. Ini tinggal sembilan. Di sini dia 10. jadi sepuluh. Jadi sepuluh tolak lima. Ialah lima. 9 tolak 8 ialah 1 dan 8 tolak 7 ialah 1. Jadi baki duit dia ada dalam akaun tu ialah sebanyak RM1,150. Soalan C. Sebuah syarikat mengagihkan keuntungan tahunan berjumlah RM102,000 sama banyak kepada 32 orang pekerja. Jadi setiap orang pekerja akan mendapat bahagian yang sama. Nak tahu bahagian berapa banyak tu ialah 102 ribu tu bahagi pada 32 orang tersebut. Um, setiap pekerja syarikat itu juga diberikan RM1200. Ada lagi tambahan 1200 bersempena dengan ulang tahun syarikat yang ke-10. Kira jumlah wang diterima setiap pekerja. Jadi, Uh, tambahkan. Jadi, bahagi dulu. Bahagi tu kita dapat dengan jumlah seorang so, dapat. ya. Yeah. Jadi, RM100, 2000. Kita bahagi dengan 32 orang. Jadi, uh, 10 tak boleh bagi 32. 102 lah. Jadi, kalau 32, darab 3. Darab 4. Kalau darab 4, 120. Kalau darab 3... Uh, 2, 3, 6, 96. Okay. Jadi dua dah, tiga, enam, sembilan puluh enam. Okey, jadi tiga sini, sembilan puluh enam dan tolak sepuluh tinggal sembilan. Ini 12, 12 6, 6. jadi dua belas, dua belas tolak enam, ialah enam. Sini sembilan sembilan, kosong. Jadi kemudian turun kosong yang pertama, tiga puluh dua, darab dua ialah enam puluh empat. Jadi darab satu je lah. Satu, tiga puluh dua, dan tolakkan yang satu dari sepuluh ni. Lima, sepuluh tolak dua, lapan. Lima tolak tiga, dua. Turunkan kosong, dua, lapan, kosong. Uh, yang ni, tiga puluh dua darab. Kita cuba, cuba dulu lah. Tiga puluh dua darab lapan. Kalau darab sepuluh, tiga puluh puluh. Darab sembilan. Dekat-dekat hmm, lah. Tapi darab lapan kot. Eh? Kita tengok dulu. Eh? Dua darab lapan. Enam belas, satu, tiga darab lapan. Dua puluh empat Dua puluh lima Kalau tambah lagi Tiga puluh dua lagi Lapan Lapan Ada lebih Okey Ini darab lapan Okey Jadi darab lapan okay. Dua Dua lima enam Kita tolakkan Jam satu Dengan tujuh Sepuluh Ini empat Ini akan jadi Dua puluh empat Turunkan kosong lagi Tiga puluh dua Darab berapa ya um, Darab lima Kadar 6 uh, 32 darab 5 uh, Ini darab 8 Dua buah lagi Ok, 32 darab 5 Kosong naik satu, 15 baru 15, 16 Baru 16, ok Jadi 2, 5, 6 sebelum tu 32 darab 7 lah Uh, 2, 7, 14, 1, 307, 21, 22 224 Jadi darab 7, 224 Jadi 240 tolak 224 uh, Tinjam 33, 10, dapat 6 uh, 160 Okey, jadi ada baki 16 Tak boleh lepas baki-baki ni kita tukar pesen lah jadi kita letak buat apa? Jadi letak titik kat sini Ah ha, tu kosong Kosong ni akan turun kat sini Ah ha, bawah sini Ah ha, ni satu yang kosong Satu yang kosong ialah lima Ni letak titik dulu Perpuluhan lima Jadi satu enam Kosong tolak tak ada baki Jadi setiap orang menerima rm 318750 daripada RM120,000 tu RM102,000 Okey? Dan kemudian dia ada tambahan lagi dibagi ni 3187.5 tambah dengan RM uh, 1200 1200 eh ni poin kosong 1200 1200 pastikan titik tempat sama eh. sebaris dan tambahkan dapat 5 di sini 7834. Jadi RM 4387 ringgit 50 sen. Itulah jumlah wang yang diterima oleh setiap pekerja. Soalan D Pihak sekolah bercadang menggunakan wang sumbangan guru dan PIBG berjumlah 23,250 ringgit untuk membeli tujuh buah gazebo sebagai kemudahan tempat menunggu. Kos bagi sebuah gazebo ialah RM3,800. Jadi soalan yang D1 ni, berapakah jumlah kos bagi tujuh buah gazebo? Jadi untuk bd 1 jumlah tu 3,800 tambah dengan 3,800 tambah dengan 3,800 sampai cukup tujuh kali. Ataupun lebih bijak lagi kalau kamu darab saja dengan tujuh. Okey. Jadi kosong darab kosong. Eh kosong darab tujuh eh, pula. kosong darab tujuh kosong. Kosong darab tujuh kosong. Lapan darab tujuh lima puluh enam. Enam dan lima. Dan tiga darab tujuh dua puluh satu. Dua puluh satu tambah lima dua puluh enam. Jadi 26. Jadi jumlah harganya ialah 26,600. Itu untuk yang pertama. Jadi untuk yang kedua, berapa kira jum, nilai wang yang diperlukan lagi sebab mereka dah ada 23,250. Jadi berapa banyak diperlukan lagi? Jadi RM 26,600 tolak dengan RM Uh, berapa ribu? Dua puluh tiga ribu. Dua ratus lima puluh. kosong. Dan enam tiga lima. Jadi sepuluh sepuluh tolak lima ialah lima. Lima tolak dua ialah tiga. Enam tolak tiga ialah tiga. Jadi yang diperlukan lagi ialah sebanyak RM tiga ribu tiga ratus lima puluh. soalan E, Ayah Izati membeli sebuah, sebuah motosikal secara kredit. Harga belian tunai dan harga belian kredit motosikal itu adalah seperti yang ditunjukkan. Satu, berapakah harga belian kredit motosikal itu? Jadi, ditulis kat sini, tunai RM21,500, kredit ialah 72 bulan darab dengan 438. Jadi, Uh, nak tahu harga blend kredit secara hutang tu jadi RM438 darab saja dengan 72 bulan. Jadi 72 eh. Jadi 8 darab 2 16 naik 1 3 darab 2 6 tambah 1 adalah 7 dan 4 darab 2 adalah 8. Dan kemudian kita kosongkan kawasan sini.

7 tambah 6, 13. Naik 1. 1 tambah 8, 9. 9 tambah 6, 15. Naik 1. 1 sini, 3. Jadi, sini jumlah yang kena bayar kalau kamu beli motor tersebut. Dengan secara kreditlah RM3,536. Dan yang kedua, Kira perbezaan harga antara belian tunai dengan belian kredit. Okey, jadi kredit kita dah tahu, tunai pun kita dah tahu. Dia tak nak tahu beza je. Jadi, kredit ni lebih mahal. Ya, kita, kita ambil lah yang ni, RM31,536 tolak dengan RM belian tunai sebanyak RM21,500. Jadi 6 tolak kosong, 6, 3 tolak kosong, 3, 5 tolak 5, kosong, 1 tolak 1, kosong dan 3 tolak 2, 1. Jadi perbezaan pembelian tunai dengan kredit ni RM10,036. Maknanya kalau kamu beli tunai, kamu jimat RM10,000. Kalau kamu beli hutang, kamu telah membayar RM10,000 lebih mahal daripada orang yang membayar secara tunai.